Hi guys, welcome to my property channel. Hari ni, aku nak buat korang semua review one of my unit at Bungalow Jalan Bidai, Bukit Jelutong. Yang 6 bilik dan 6 bilik air. And keluasan tanah ni sangat besar guys. As you can see, it's around 8,400 square feet. Alright, so if you guys want to see now, also dalam, let's go.